Proton mengumumkan perkhidmatan servis baik pulih akan dilakukan bagi menggantikan inflator beg udara penumpang untuk semua model perdana terkini. Ia merupakan langkah berjaga-jaga memandangkan model tersebut adalah model asal Honda Accord dan melibatkan kenderaan jenis itu yang dikeluarkan dari 2012 hingga akhir Ogos 2018. Menerusi kenyataan dikeluarkan, Proton memaklumkan tindakan itu susulan Honda Motor Company mengumumkan panggilan semula inflator beg udara penumpang pada model Honda Accord. Notis servis baik pulih itu akan dihantar kepada semua pemilik yang terlibat iaitu 6,432 unit Proton perdana yang terjejas. Perkhidmatan tersebut adalah sebahagian daripada inisiatif global untuk kereta yang dilengkapi beg udara Takata.